Assalamualaikum, welcome back to my channel. Okay, so dah lama dah saya tak ada video, okay? So, hari ni punya video is Eco Shop Haul. Oh, sorry. Ni, and ada lagi satu plastik disebabkan bagi-bagi terlalu besar and banyaklah juga. So Syarah akan buat dua part, so stay tune untuk part 2 sebabnya tak si video terlalu panjang. Hello, eh, the best friend. Oh, look here, cahaya mami ni koala ni mushroom. Okay, so tanpa melengahkan masa, jom kita start kita punya video hari ni. Tapi sebelum tu, jangan lupa tekan subscribe, like and follow share Instagram and TikTok. Okay, so hari ni cara ke share bahagian ni dulu. Bahagian ni, more tu bahagian-bahagian yang viral tapi share dapat banyak. And banyak bahagian dapur ke? Bahagian dapur lah. So first kali, ingat ada video before, tu share ada beli. Tada, okay. Tapi hot rose punya and hot tu je, ada satu tu je. Tapi kebetulan Syara gitu bagai baru siapa and Syara dapat. Tada, Syara beli 3 bau yang berbeza. Syara dapat finally. Ada lemon, rose macam Syara beli hari tu, and ocean. Tapi apa kata hot ocean ni, ocean ni kata tak bau sangat. Tapi tak tahu lagi sebab Syara belum try lagi. But yeah, at least Syara dapat benda ni kan. Okay, so Syara ada 3. And thank you so much Hok mana tolong Syara Hok apa, tolong check Hok dekat Shopee tu. And memang banyak, yes. Siapa-siapa kalau tempat Eco Shop awak tak ada, dekat branch awak tak ada, awak just beli dekat Shopee Eco Shop sahaja. And gratis ada banyak, okay. And then ni pun antara bagai viral juga. Okay, fragrance bag. Wow, wangi lah. Dia kena buka pada mana? Mesti dah kena buka, okay. Okay, sekejap saya dah buka. Wow, wangi lah. Wow. Oh, dia punya ni. Oh, dia bagi 2. Maknanya singgit 1 lah. Wah, abang. Tapi serius lah wangi. Okay, dia gini. Nampak tak? Ijaya. Ijaya. Apa dah? Okay, dia macam ala-ala hanger gitu. So awak je sakut je mana-mana tempat awak letak. Dekat ruang tamu pun atau dekat bilik kau. Dekat bilik, bilik air dah ada benda ni. So tak perlulah ni. Oh yeah. Oh la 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 la. Cara ambil ni huk vanilla. Dia ada banyak, dia ada lavender, dia ada rose. Tapi huk ni huk paling Syara suka bau dia. And antara benda viral juga tau huk ni ni. Iyanya penyanyi nyanyi nyanyinya ya. Yeah. Okay, and then Syara ada, tada, benda ni. Benda ni tu antara bagai-bagai juga bagi dapur. Dia ada beberapa color. Syara tengok itu ada color hijau ni, ada color pink, tapi pink tinggal so je. Lepas tu hot ni tinggal pink so, and then tinggal hot ni 3. So Syara grab 3-3. Agak payah juga dah dapat. So kita letak dekat dalam fridge. Tada. Okay ni. Ni dapat tak cara guna dia dalam fridge ni? Just ni dapat tak? Ni awak just sakut, awak masuk ke dalam apa panggil ni? Tingkat-tingkat dia tu. Nampak tak? Cara dia. So dia ada color putih, dia ada color hijau, dia ada color pink. Tak ada tomato, letak gitu je. So jimat dia dah tempat awuk tu. Nampak tak? Kau tak jimat? Jimat aku. Maknanya banyak tempat kita boleh letak lah. So Syara beli 3 color warna color hijau. Sebab jerit. Oh, dia ada kamera sejerit. Awak dah ada kamera sendiri. Okay, and then ingat ada Syara pernah share oven cleaner. And yes, sangat-sangat-sangat akan berkesan. Syara cuci Syara punya oven, Syara punya sink, Syara punya meja.
meja dapur, semua memek gila. Oh, gitu. Secara beli tiga sekaligus. Mujurlah tempat Syara ni, oven cleaner ni tak pernah habis. Pernah lah dulu. Patutlah ni dah okey dah, so Syara grab tiga sekaligus sebab sangat-sangat berkesan. Kadang-kadang dekat lata macam lah kotor rehok, susah nak tangga pun Syara guna. Yes, tangga. And then okay, mesti awak pernah dengar ke brand N tu. Okay, brand N. So ni orang kata lah, geng-geng ikut syok kata yang dah try benda ni, memang dia kata sebiji macam brand N tu singgit satu. Okay, sebab dia bagi RM2. Dia bagi dua lah. Okay, so singgit satu lah. Ikut syok dah waktu big benda ni. So awak tak perlu beli barang-barang yang mahal. Awak kena merendahkan benda tu. Ada kelebihan dia yang mungkin benda ni tak ada. Tapi untuk yang bajet rendah secara yang nak simak semua, apa semua tu, just try on ni. Dia tulis cleaning agents ni. Nampak tak? Okay. So Syara beli stock dulu. So kalau betul-betul molek, Syara akan tambah lah stock macam yang lain. And then last kali ni husband Syara aku ambil shoe polish. Tak tahu aku kedok. Husband Syara ambil ke. Husband Syara memang tak pandai ambil benda-benda viral. Okay, so dah. And then Syara akan move to part 2. So stay tuned, jangan lupa tengok after this. And yeah, I see you guys on my next video. Bye-bye. Jangan lupa subscribe and like this video.